Post with the fans! berkenaan tajuk keruntuhan nilai dan peradaban berdasarkan filem Munafik 2. Saya akan mulakan dengan sinopsis dan juga ringkasan berdasarkan filem ini. Munafik 2 merupakan sebuah filem yang bertemakan seram dan juga islami yang diarahkan oleh Syamsul Yusof dan telah ditayangkan pada tahun 2018. Filem ini telah mendapat sambutan yang hangat di dalam Malaysia serta di luar negara seperti Indonesia dan juga Brunei. 2 ini mengisahkan tentang perjuangan Ustaz Adam dalam menyebarkan ajaran agama Islam di sebuah kampung terpencil di mana kampung tersebut penduduknya telah disesatkan oleh kumpulan yang, yang yang diketuai oleh Abuja. Ustaz Adam ini telah ditugaskan untuk membantu seorang wanita bernama Sakinah yang tinggal di kampung tersebut dan telah diganggu oleh Abuja dan para pengikutnya. Dalam usaha Ustaz Adam membantu Sakinah ini pelbagai cabaran dan ujian yang dahsyat diterima olehnya seperti disini difitnah dan tentangan secara berterusan daripada Abuja dan pengikut. Filem Munafik 2 ini memaparkan pelbagai isi-isi menarik yang dapat saya uraikan seperti keburukan dan akibat daripada penyebaran ajaran sesat di dalam masyarakat setempat. Selain daripada itu, kepentingan ilmu agama Islam dan ilmu Al-Quran untuk melindungi diri daripada gangguan sihir dan jin serta mengelakkan daripada terpengaruh dengan ajaran yang bercanggah dengan ahli sunnah wal Hai, Assalamualaikum. Boleh saya tahu nama cik apa ya? Assalamualaikum. Hai Puan Yana. Nama saya Syarifah Rokia. Okey, Puan Syarifah ya. Boleh saya tanyakan beberapa soalan? realiti ajaran sesat di Malaysia dan di luar. Pernah terjadi tak di Malaysia? Wujud tak di luar negara, Puan Syarifah? Terima kasih atas soalan Puan Yana. Berbalik pada soalan yang Puan bertanya kepada saya tadi, pernah tak atau wujud tak ajaran sesat di Malaysia ataupun atau, atau, atau di luar negara? Okay, baik. Sudah tentu jadi ajaran sesat di Malaysia maupun di luar negara kerana ajaran sesat ni bukanlah satu negara yang baru di kalangan masyarakat kini kerana dari zaman Rasulullah lagi memang dah ada ajaran sesat ni. Ok pada tahun 1980 hingga tahun 2005 pernah terjadi ajaran sesat di Malaysia yang terkenal pada zaman tahun awal 2002 adalah ajaran Sa'ayafin yang mana menganggap dirinya sebagai Tuhan dan mewujudkan kerajaan Di Daripada tahun 2000 tu memang sangat popularlah lah aa, pasal IFP ni okay, Selain tu Kita selalu dengar anjalan sesat ni Kebanyakan di Asia lah aa, Malaysia, aa, Thailand, Indonesia Sebagainya tetapi ada juga Anjalan sesat di negara Barat contohnya seperti Di Amerika pada Tahun aa, 1968 Hingga 1970 Di California Amerika Syarikat ada satu kumpulan uh, ajaran sesat yang dinamakan Joy of God yang diasaskan oleh David Berg pada tahun 1968 hingga 1970. Kumpulan ini menentang keras undang-undang yang melarang pedofile. Maknanya mereka ni um, mengamalkan set bebas antara kanak-kanak dan wanita. Uh, pada, uh, pada tahun tu, uh, orang memang semua Kadang-kadang pun dipaksa Untuk melakukan perkara-perkara yang tak Tak elok lah okay, Tapi David uh, Bird tu meninggal. Kan? tinggal uh, Kumpulan tu still aktif Hingga sekarang tapi mereka ada tukar nama Kepada uh, The Family International Pada tahun 2004 Sehingga sekarang uh, Kumpulan tu still aktif lagi Cuma dia orang uh, tak Buat secara tutup-tutup lah okay, Selain tu pada tahun uh, 1955 ada satu ajaran sesat yang tragis yang dinamakan People's Temple yang diasaskan oleh James Jones pada tahun 1955. Dia mendakwa dirinya sebagai tuhan juga. Ajaran dia uh, combine antara ajaran a uh, Kristen uh, yang kombinasi dengan ajaran komunis yang mana pengikut dia um hidup dalam keadaan tertutup dia mengawal semua dia punya pengikut ah uh, sangat-sangatlah kesian buat dia pengikut dia tu pada 1978 dia uh, mengarahkan semua pengikutnya termasuk 300 kanak-kanak untuk meminum minuman yang berisi ber, uh, racun dan mereka semua meninggal di satu, di satu kampungan yang semua pengikutnya saja dan lepas semua pengikut dia meninggal tu Dia pun bunuh diri dia dengan menembak dirinya Okay, Wah, penerangan yang sangat bagus ya Puan Sharifah. Terima kasih. Munafik. Munafik ini uh, berdasarkan daripada bahasa bahasa Arab iaitu nafaqa yunafiqu munafiq. Dari segi istilah bermaksud menye, uh, apa? mengizharkan keimanan atau menyatakan ke, uh, keimanan tetapi menyembunyikan kekufuran. Jadi persoalannya adakah munafik ini uh, ada berlaku pada zaman Rasulullah? Jawapannya adalah ia pernah berlaku uh, pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana waktu uh, buak -buak ini diketuai oleh Abdullah bin Ubay. Abdullah bin Ubay ini merupakan seorang ketua daripada Bani Khazraj uh, di Madinah ketika mana sebelum hampir-hampir sebelum kedatangan Nabi ia merupakan ia hampir-hampir menjadi ketua kepada Madinah tetapi apabila datangnya Rasulullah beliau terpaksa memberikan jawatan tersebut kepada Nabi Muhammad SAW dan memaksa dirinya untuk memeluk Islam untuk mengelakkan daripada berlakunya aa, perbalahan begitu juga dengan ajaran sesat ajaran sesat bukan sahaja berlaku pada zaman ini sahaja pada awal 90an sebagai contoh yang berlaku pada uh, tahun 90an ialah uh, Al-Arqam -Al Ayapin Raja Alangit uh, Milah Abraham Tuhan Harun dan sebagainya pada zaman Nabi terdapat <coughs> seorang yang bernama Musaylamatu bin Khabib dia ini seorang yang telah uh, seorang penganut agama Islam tetapi dalam kelamaan dia mula mula mengakui bahawa dirinya adalah nabi yang mana ia telah menerima wahyu daripada Allah Subhanahu Wa ia telah pun uh, mengirimkan surat kepada nabi dan nabi membalas dia dengan mengatakan ia musailamatul al-kazzab yang mana sekarang <coughs> lebih popular dengan uh, kalimat musailamatul kasam itu sebagai seorang ajaran yang sesat Bayangkan satu ajaran yang nampak suci tapi perlahan-lahan menghakis akidah. Di sebalik statistik tersembunyi kisah-kisah yang sebenar. Pengikut yang terpedaya, keluarga yang berpecah dan masyarakat yang keliru. Hari ini saya akan bawa anda selami realiti penyebaran ajaran Islam di Malaysia melalui fakta, graf dan kisah semasa yang sedang berlaku di sekeliling kita. Berdasarkan data dari tahun 1950 sehingga 2024, sebanyak 155 ajaran telah difatwakan sesat di Malaysia. Melalui graf ini, kita boleh lihat peningkatan ketara berlaku di antara tahun 1990 sehingga 2010. Tempoh di mana pelbagai ajaran seperti Al-Akram dan Kerajaan Langit aktif menyebaran fahaman mereka. Selain itu, satu isu besar yang sedang diperkatakan dalam keputusan mahkamah terhadap Sister in Islam juga dikenali sebagai SIS Forum Malaysia di mana fatwa berkaitan liberalisme agama tidak terpakai kepada organisasi. Hal ini mencetuskan kebimbangan pihak berkuasa agama tentang ruang penyebaran agama sesat, ajaran sesat berselindung di sebalik nama Islam. Ajaran sesat hanya akan membawa kita kepada kemusnahan dan kehancuran kerana ia akan menjauhkan kita daripada ajaran agama yang sebenar. Tetapi, apakah penyebab penyebaran ajaran sesat di negara kita? Baiklah, di sini saya akan menceritakan tentang sebab dan faktor penyebaran ajaran sesat di negara kita. Baiklah, faktor yang paling penting adalah pertama sekali, Kelemahan ilmu, pengetahuan dan pemahaman tentang ajaran agama Islam yang sebenar di kalangan masyarakat kita Menjadikan mereka mudah untuk terpedaya Dan mudah untuk ditipu oleh pemimpin-pemimpin ajaran sesat untuk membawa mereka masuk ke dalam ajaran sesat mereka Ini kerana mereka tidak dapat mengenal pasti mana satu ajaran yang betul ataupun mana satu yang salah Selain itu, pemimpin-pemimpin ajaran sesat ini juga sangat bijak dalam menggunakan kata-kata dan janji palsu mereka yang yang dikatakan mampu membawa pengikutnya ke arah kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Namun, itu semua hanyalah tipu belaka dan hanya bertujuan untuk menambah pengikut-pengikut mereka. Selain itu, kecanggihan teknologi zaman kini menyebabkan pemimpin ajaran sesat dapat menggunakan banyak cara seperti seperti perkongsian di di internet dan juga di media sosial untuk menyebarkan ajaran-ajaran sesat mereka kepada kepada mereka golongan-golongan muda dan mereka yang kurang pengetahuan tentang ajaran agama yang sebenar. Pada masa yang sama juga kelemahan institusi pendidikan dan kekeluargaan di negara kita menjadi punca utama kerana Sesetengah penduduk di kawasan kampung yang terpencil sukar untuk mendapat pendidikan tentang ilmu-ilmu agama ataupun mereka kurang kurang tokoh-tokoh agama seperti ustaz yang berilmu untuk mendidik mereka. Baiklah, itu saja. Terima kasih. Kesan-kesan ajaran sesat kepada individu dan masyarakat. Ajaran sesat boleh memberi kesan yang sangat buruk kepada individu. Antaranya ialah kerusakan akidah di mana seseorang mula mempercayai ajaran yang terpesong daripada Islam yang sebenar. Contohnya seperti perbuatan syirik, kurafat dan amalan-amalan yang bertentangan dengan syariah. Kesannya, individu tersebut bukan sahaja jauh daripada ajaran Islam Tetapi boleh juga hilang arah tujuan hidup Dari sudut masyarakat pula, ajaran sesat boleh mencetus perpecahan dan konflik Contohnya, masyarakat menjadi tidak harmoni Kerana wujudnya kumpulan-kumpulan yang bertentangan kefahaman uh, Kefahaman uh, apa, agama ni lah okay, Bukan macam uh, kefahaman agama biasa Tapi ajaran sesat ni ajaran yang terpesong Okey, oleh itu pentingnya untuk kita sentiasa berpegang kepada ajaran Islam yang sahih dan sentiasa berwaspada tidak terpengaruh dengan ajaran sesat. Cara mengatasi masalah sebagai individu, kita haruslah lebih peka apabila mencari ilmu yang sah dan pentingnya akidah yang benar. Sebagai contoh, kita haruslah meningkatkan kefahaman ilmu agama, muhasabah diri dan mencari nasihat daripada orang-orang yang dipercayai. Jadi percayai, selain itu yang paling penting sekali kita seharusnya mendekatkan diri kita dengan Allah dan melakukan perkara-perkara yang disuruh Allah seperti solat dan yang lain-lain. Itu antara poin daripada saya. seorang pelajar IPT, kita perlu berwaspada dengan ajaran sesat ni. Yang semakin licik menyusup ke dalam komuniti kampus. Sama ada melalui program keagamaan tidak rasmi, media sosial dan pengaruh rakan sebaya yang sangat paling banyak bahayalah. Langkah pertama adalah memperkukuhkan ilmu agama. Memastikan sumber itu adalah sumber yang sahih dan kita kena sentiasa peka terhadap ajaran yang menyimpang daripada prinsip ya, Islam kita. Selain daripada itu, pihak kita. kerajaan juga dapat memperluaskan lagi pendidikan ajaran agama Islam di dalam negara. Pihak kerajaan dapat menerapkan ilmu ajaran Islam di dalam kurikulum sekolah, ceramah dan juga media kerajaan. perkara ini dapat membantu perluas memperluaskan ajaran agama Islam yang sahih ke pelosok negara termasuk di kawasan-kawasan yang terpencil. Ini bukanlah perkara yang boleh dianggap remeh. Ia merupakan salah satu penyalahgunaan ilmu agama yang turut menjadi racun yang akan menghancurkan, memusnahkan rumah tangga dan merosakkan institusi pengajian agama Islam. Yang paling menyedihkannya lagi, semua ajaran sesat yang tersebar di negara kita sentiasa terbuka dengan tangan yang luas kepada semua pengikut-pengikutnya sama seperti ajaran Islam yang sebenar mereka meniru kebaikan yang diterapkan di dalam ajaran Islam yang sebenar untuk memperdaya semua pengikut-pengikut mereka ke jalan yang jauh daripada Allah disebabkan itu sebagai umat Islam kita perlulah belajar dengan lebih dalam tentang ilmu-ilmu agama Islam supaya kita tidak terjerat dekat dalam kesesatan mereka kedua kita perlulah selidik semua ajaran yang kita dengar dengan teliti melalui pakar ataupun orang-orang yang telah pun di, diiktiraf sebagai ahli-ahli agama yang betul. Ketiga, kita perlulah mengelakkan ahli-ahli keluarga kita daripada terjerat ke dalam ajaran-ajaran sesat ini kerana apabila seorang sudah terjerat ke dalam ajaran sesat ini, dia akan merebak kepada semua umat-umat yang terdekat. Sebabkan itu, kami berharap agar semua umat Islam di negara ini akan menjadi benteng kepada umat-umat Islam daripada terjerat ke dalam ajaran sesat yang akan menyesatkan manusia ke jalan yang bertentangan dengan kebenaran Allah. Dan kita perlulah sentiasa berdoa kepada Allah untuk untuk memelihara untuk memelihara kita daripada ter, tergolong dalam kesesatan. Uh,